Baby, read the fine print. Selamat siang semua. Hari ini kami menjemput Dr. Dew, pakar pemakanan klinikal kami, untuk berbincang tentang kepentingan mengekalkan daya dan kesejahteraan pesakit kanser dengan kencing manis. Bagaimanakah kita boleh membantu untuk memastikan makanan yang kita sediakan untuk mereka adalah cukupnya untuk nutrien pada setiap hari? Ada cukupnya nutrien. Jadi dia ada cancer diet, healthy diet dan balance diet. Dekat diet ini, kita akan tengok dia punya makronutrien. Kita pun akan tengok dia punya micronutrien. Kita akan kira. Jadi bagi semua orang, apa yang dia boleh buat dekat rumah, dia asalkan dia ada makan makanan karbohidrat. Karbohidrat maksudnya ada nasi, ada sayur-sayuran, semua itu pun karbohidrat. Bagi protein, dia pun perlu, kerana protein dia akan bagi dia punya masa cukup, dia punya otot-otot cukup, bagi dia punya kesihatan, immune system, semua ini pun sangat penting. Okey, jadi lagi satu pun adalah dia punya lemak. Lemak banyak orang ingat lemak tak baik. Ya, betul. Ada lemak yang tak baik, pun ada lemak yang baik. Kita akan pergi seimbangnya, tiga-tiga ini adalah cukup. Kerana bagi banyak cancer patient, dia tak makan, dia takut makanan itu tak baik bagi badan, makanan ada toksin, jadi kekurangan makanan, dia akan kurang kalori. Asalkan kurang kalori, dia punya badan akan jadi lemak. Bila dia jadi lebih weak, jadi dia akan jadi lebih senang cancer spreading, atau dia cancer akan jadi lebih teruk. Bagi kita akan memastikan pemakanan yang cukup kalori paling penting dulu. Asalkan dia ada kalori yang cukup, dan senang saja. Kita akan tengok guna sayur-sayuran, kerana banyak sayur-sayuran dan buah-buahan dia ada cukup punya micronutrien. Dekat micronutrien dia ada vitamin, dia ada mineral, yang paling penting ialah phytonutrien. Phytonutrien adalah sekarang banyak clinical research, dia ada menyatakan asalkan ada phytonutrien akan membantu banyak kanser punya masalah. Dia pun akan bagi cancer patient lebih sihat dengan cepat. Jadi kita akan memastikan cukup punya itu sayuran dan buah-buahan. Dan bagi protein, kita akan memastikan makan protein yang baik. Macam mana panggil protein yang baik? Protein yang baik biasa adalah protein yang makanan daging yang putih. Maksudnya ayam dan ikan. Okey, so bagi lemak-lemak yang baik adalah lemak-lemak omega 3. So dekat sini adalah penting tu, lebih senang punya ialah untuk targeted punya masalah. Jadi mereka sekarang kita ada genetic test. Bagi ujian genetik, kita akan memastikan apakah baik gaya hidup yang targeted bagi mereka. Dekat genetik kita akan memastikan makanan, nutrien dan gaya hidup, exercise, senaman, mana satu lebih sesuai bagi mereka. Doktor, kami juga mendapati beberapa pesakit kanser tiada selera untuk makan, terutamanya lepas sesi kemoterapi. Bagaimana kita boleh menangani masalah ini? Okey, bagi banyak orang, bagi banyak cancer patient, memang tak kira kemoterapi, selepas operation atau selepas radiation, mereka mungkin pun ada masalah makan. Jadi bagi kita akan memastikan dan kita akan menyeru, which is we ask everyone, yes, right? Menyeru. Yes. So kita pun menyerukan semua cancer patient, paling penting ialah minda dulu. Asalkan dia ada minda punya support, dia akan paksa sendiri secara tidak langsung. Dia ada minda yang tepat, jadi
Kedua, kita akan panggil atau membantu mereka atau menyeru mereka membersihkan lidah. Banyak orang ada lidah punya kekotoran. Selepas dia ada kerana dia ada kekotoran, jadi dia tak dapat makan dengan senang. Selepas kita ada lidah yang bersih, kamu punya rasa nak makan, dia punya feeling akan meningkat. Dia punya hormon akan keluar, kamu akan rasa lapar nak makan. So, lepas tu apa yang mereka boleh buat kalau sudah bersihkan lidah, ada minda yang baik nak memastikan sendiri makan, tapi memang tak dapat masuk atau mereka paksa. Jadi mereka boleh pergi lagi satu cara. Cara memastikan makanan adalah supi, banyak sup atau macam bubur, dia tak ada keras sangat, dia lembut. Jadi dekat lembut boleh masukkan cincang punya daging yang cincang, daging sayur-sayuran yang sudah cincang, memastikan semua ini masuk di dalam bubur, telan sekali. So, asalkan dia halus, manusia dapat swallow dan telan. So, beginning mungkin pada masa mula, mungkin mereka perlu paksa sendiri makan. Tapi bila kita punya stomach ada proses, dia boleh rasa lapar, lepas tu dia tak perlu paksa dah. Kerana kita akan rasa lapar, kita akan makan. So, yang paling susah ialah pada permulaan. Jadi permulaan, minda yang sehat, minda yang nak pastikan sendiri makan, ini sangat-sangat penting. So, jadi bagi orang-orang nak ada kanser dan juga mungkin dia pun ada diabetik, banyak orang tahu diabetik asalkan mereka makan bitter gourd. Bitter gourd panggil apa tu? Peria. Peria yang pendek, peria yang kecil memang baik bagi diabetik. Celery untuk mengurangkan atau membaikkan hypertension. Untuk breast cancer, memang kita akan menyerukan mereka makan banyak brokoli. Example atau cruciferous vegetable. Kerana dalam dia ada phytonutrient yang sangat sesuai dan sangat penting untuk membantu breast cancer patient, kerana mereka akan membunuh, melemahkan cancer cell. Kedua, prostate cancer. Prostate cancer adalah salah satu banyak lelaki mungkin akan ada. Jadi dekat breast cancer, kita dekat prostate cancer, kita memang akan menyeru mereka makan tomato. Kerana tomato dalam ada lycopene, salah satu phytonutrient yang sangat penting untuk membunuh, melemahkan prostate cancer cell. Dan kita juga ada makanan sesuai sangat targeted untuk colon cancer, lung cancer dan lain-lain. Biasa kalau sesiapa dia nak individual macam mana makan dengan lebih sihat, kita akan menyeru mereka pergi konsultasi daripada pemakanan klinikal atau pakar pemakanan, dietitian. Mereka memang train macam mana makan dengan lebih sihat dan mana satu makanan sangat penting dan sesuai melemahkan cancer cell. Okay, thank you.